Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Saya Lidi Serina Abdul Ilyas bersama anda dalam Berita Pagi Sarawak edisi Isnin 7 November lima tonggak utama digariskan dalam manifesto gabungan parti Sarawak GPS untuk pilihan raya umum ke-15 PRU15 yang dilancarkan oleh Premier Sarawak yang juga pengurusi GPS, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg di pusat konvensyen Borneo Kuching malam tadi bertemakan menjamin Sarawak stabil, maju, makmur. Merupakan dokumen yang menjadi hala tuju GPS dalam mengharungi PRU15 ini. Tonggak utama pertama ialah politik, sosial, ekonomi dan kewangan yang stabil dan mampan diterajui kepimpinan yang mengutamakan masa depan Sarawak. Sementara menitik beratkan pembangunan infrastruktur dan kemudahan bandar dan luar bandar menjadi tonggak kedua. Manifesto ini turut meletakkan transformasi ekonomi dan pelbagai sumber kewangan yang mampu mempertingkatkan pendapatan bagi memacu pembangunan Sarawak sebagai tonggak ketiga. Latihan modal insan dan keadilan sosial serta agama menjadi tonggak keempat tonggak kelima adalah mengenai tadbir urus cekap berintegriti dan berprestasi tinggi sebagai pemangkin kemajuan serawak manifesto itu turut menggariskan 25 teras dan 215 komitmen untuk membawa serawak maju menjelang 2030 dalam pada itu, dalam ucapan pelancaran manifesto PRU15 GPS, pengurusi GPS yang juga Premier, Datuk Patinggi Tan Abang Johaitun Openg memberitahu GPS berjanji akan memenuhi 25 perkara dalam manifesto tersebut berdasarkan lima tonggak utama selain 215 komitmen. disifatkan sebagai inklusif, manifesto tersebut antara lain bakal memastikan rakyat Sarawak mendapat semula haknya. Ini jelasnya seperti yang telah termaktub dalam Perjanjian Malaysia 1963, Perlembagaan Persekutuan, Laporan Jawatan Kuasa Antara Kerajaan dan Perlembagaan Negeri Sarawak. Manifesto yang kita keluarkan malam ini memberi perhatian kepada golongan B40 M40 Golongan muda Pelajar Wanita Kanak-kanak Golongan OKU Golongan warga emas Penjawat awam Dan mereka di bandar dan di luar bandar Serta semua peringkat masyarakat kita bermakna seluruh rakyat Sarawak kita akan perjuangkan melalui manifesto ini. Antara yang hadir pada majlis pelancaran tersebut ialah Presiden-Presiden Parti Komponen GPS, Pengarah Operasi PRU15 Dato' Amar Dagas Uga Embas dan Pengerusi Jawatan Kuasa Manifesto Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan. Sementara itu, pengurusi jawatan kuasa manifesto pilihan raya umum ke-15 PRU 15, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan memberitahu Sarawak berhak mendapat peruntukan yang lebih banyak daripada kerajaan persekutuan bagi meningkatkan kualiti pembangunan infrastruktur di negeri ini. Jelasnya selain infrastruktur, rakyat Sarawak juga berhak diberikan kemudahan asas seperti jalan raya, jambatan, bekalan air, elektrik dan sistem telekomunikasi. Datuk Amar Awang Tengah menambah, bukan sahaja itu, kerajaan persekutuan juga harus meningkatkan aktiviti ekonomi, memperbanyakkan program untuk meningkatkan taraf hidup rakyat, sekaligus membasmi kemiskinan. Namun semua itu katanya hanya mampu dicapai dengan kemenangan besar gabungan Parti Sarawak GPS pada PRU 15 kali ini dalam usaha membela hak rakyat Sarawak. Oleh itu, beliau meminta rakyat Sarawak memberi sokongan kepada parti tempatan itu bagi menjaga kemaslahatan negeri ini. Beliau yang juga timbalan Premier Sarawak berkata, demikian pada majlis pelancaran manifesto GPS bagi PRU-15 di pusat konvensyen Borneo Kuching malam tadi. Dalam ucapan aluan di hadapan lebih seribu penyokong GPS itu, beliau tidak mahu negara kembali ditakbir oleh Pakatan Harapan selama 22 bulan yang menyaksikan banyak projek-projek rakyat dibatalkan. Kementerian Pengangkutan Sarawak terus komited untuk meningkatkan kualiti hidup rakyat termasuk usaha mengurangkan risiko kemalangan sekiranya berlaku banjir pada musim tengkujuh. Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Sri Lee Kim Shin berkata ini berikutan kes korban banjir sering berlaku dan kian meningkat setiap tahun. Justru Datuk Sri Lee menjelaskan pihak kementerian sentiasa menitik berat keselamatan penduduk khususnya berhampiran sungai terutamanya golongan kanak-kanak. Beliau dalam pada itu mengingatkan ibu bapa untuk sentiasa mengawasi aktiviti anak-anak terutamanya ketika banjir bagi mengelak kejadian yang tidak diingini berlaku. Pihak berkata demikian pada program kesedaran awam keselamatan dan kebersihan sungai di Kampung Piasau Utara Miri. Datuk Sri Lee juga menyeru penduduk di kawasan Piasau Utara dan juga kawasan berisiko dilanda banjir agar lebih berhati-hati serta mematuhi arahan yang dikeluarkan oleh pihak berkuasa dari semasa ke semasa demi menjaga keselamatan masing-masing. Pada majlis tersebut beliau menyerahkan jaket keselamatan kepada nelayan di Kampung Piasau Utara. Perluan rakyat seperti projek transformasi luar bandar, RTP, di setiap kawasan Dewan Undangan Negeri dilaksanakan mengikut susun atur dan langkah yang ditetapkan. Ahli Dewan Undangan Negeri Balingian, Yaakob Arbi berkata, ia bermula dari peringkat cadangan sehingga dibawa ke makmal khas untuk dipilih bagi setiap tahun pelaksanaannya. Uh, tahu kerajaan JPS telah menunaikan banyak janji-janji uh, mereka kepada rakyat tapi kadang-kadang memanglah tidak dapat ditunaikan terus kadang-kadang dia akan memakan masa atas sebab uh, uh, procurement, uh, procurement ataupun cara dia untuk mengambil kontraktor duit memang kita sudah sediakan daripada RTP uh, kita selalu ada lab dalam bulan Oktober selepas itu implementasi dan dalam tahun yang akan datang. Jadi Yakub Arbi berkata demikian semasa menjelaskan proses pelaksanaan projek-projek RTP di Dewan Masyarakat Kampung Sungai Alo Muka. Justru itu beliau memohon agar rakyat melihat usaha yang telah dibawa oleh kerajaan menyediakan kemudahan kepada rakyat khususnya di kawasan beliau di Dun Balingian. Sementara itu ADUN Telian Royston Valentine mengingatkan agar mendekati pengundi baharu iaitu pengundi 18 tahun bagi memberi keyakinan kepada mereka untuk keluar mengundi pada 19 November nanti. Yang didaftar secara automatik termasuk yang berumur 21 tahun yang sebelum ini tidak didaftar dan mereka telah didaftar secara automatik. Jadi golongan-golongan ini, kita perlu ingatkan mereka untuk turun, sama-sama menunaikan tanggungjawab sebagai pemilih. Ujai Royston, kebanyakan pengundi baharu ini kurang yakin dan tidak mahu berbaris semata-mata untuk keluar mengundi. Oleh itu, semua pihak mempunyai peranan untuk mendekati dan mengajak mereka menunaikan tanggungjawab memilih kerajaan persekutuan. Dalam pada itu, penyandang Parlimen Mukah dan calon GPS, Datuk Hanifar Hajar Taib juga telah memulakan sesi kempen dan bertemu rakyat di kampung Sungai Alu Mukah. Dia turut mendengar aduan dan pandangan penduduk kampung berkaitan isu-isu di kawasan tersebut. Manakala calon Pakatan Harapan Parlimen Mukah Abdul Jalil Bujang turut telah memulakan siri kempen dengan bertemu dengan orang ramai bermula di Pasar Mukah. Ia katanya sebagai usaha mendekati pengundi secara terus di kawasan tersebut. Parlimen Mukah menyaksikan pertembungan kali kedua calon GPS dan PH itu selepas PRU14 lalu yang dimenangi Datuk Hanifah dengan majoriti 7000 undi. Polis Sarawak telah menerima dua laporan berhubung kesalahan menerbangkan drone tanpa permit atau lesen kelulusan yang, yang sah di kawasan larangan semasa proses penamaan calon pada Sabtu. Pesuruhjaya Polis Sarawak Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri dalam pernyataan media memaklumkan kejadian pertama berlaku di kawasan pusat penamaan calon Parlimen Petrajaya Kuching. Datuk Muhammad Azman menjelaskan seorang lelaki berumur 40 tahun telah ditangkap di sebuah rumah di Taman Peaceful Jalan Semarak pada 9.20 pagi. Turut dirampas sebuah drone milik suspek. Manakala kejadian kedua berlaku di kawasan pusat penamaan calon Parlimen Serian. Polis juga telah menahan dua lelaki berumur dalam lingkungan 30-an di kawasan penamaan calon dan merampas satu unit drone, satu unit kawalan jauh serta satu unit telefon bimbit dari kedua-dua suspek. Dua kertas sesan di bawah Seksyen 447 Kanun Kesesaan, Peraturan 140 Peraturan-Peraturan Penerbangan Awam PPPN 2016 telah dibuka. Ketiga-tiga suspek yang ditangkap telah dibebaskan dibebaskan dengan jaminan polis setelah siasatan selesai. Kertas siasatan akan dilengkapkan sepenuhnya dengan kadar segera untuk dirujuk kepada timbalan pendakwa raya bagi mendapatkan arahan dan keputusan selanjutnya. Sementara itu, 16 permohonan permit atau ceramah telah diluluskan kepada parti-parti politik di seluruh negeri. Polis mendapati aktiviti ceramah berjalan lancar tanpa sebarang masalah. Puteri Dang Balai Yayasan Sarawak 5 dinobatkan Raja Sungai Piala Tuan yang terutama pada Regata Sarawak 2022 yang menutup tirainya semalam. Juara bagi kategori perahu bidar 30 pekayuh lelaki itu membawa pulang wang tunai berjumlah RM20000 berserta piala selain piala pusingan. Manakala DBKU Pantai Damai GP Bin Laden 4 pula memenangi tempat kedua dan membawa pulang wang tunai berjumlah RM10,000 dan piala iringan. Tempat ketiga dimenangi pasukan udak dengan membawa pulang wang tunai berjumlah RM8,000 dengan piala iringan. Acara penyampaian hadiah itu disempurnakan oleh Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan yang juga merangkap Menteri Bertanggungjawab Sarawak Regatta Kucing Waterfront Festival 2022 Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah Paparan itu tadi mengakhiri berita bagi Sarawak edisi Isnin 7 November. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita.rtm.gov.my. Saya Lidya Yusrina Abdul Ilyas. Sehingga berjumpa lagi, salam keluarga Malaysia.